Salam sejahtera dan selamat pagi. Saya Alwan Dipik Nikolchen Masangkir akan menerangkan mengenai keutuhan semantik. Apakah itu keutuhan semantik? Keutuhan semantik ialah hubungan yang wujud antara bahagian-bahagian wacana. Di dalam keutuhan semantik ini terdapat dua jenis semantik, yaitu semantik umum dan semantik interaktif, yang mana akan saya jelaskan sebentar lagi. Baiklah, di dalam artikel yang saya pilih, terdapat beberapa jenis elemen yang terdapat di dalam keutuhan semantik, yaitu di dalam semantik umum terdapat sebab dan hasil, sebab dan tujuan, dan syarat dan hasil. Sebab dan hasil adalah hubungan berkaitan antara suatu tindakan, keadaan, atau peristiwa dengan akibat atau kesannya. Sebab adalah faktor atau kejadian yang mendorong terjadinya sesuatu, sementara hasil pula adalah apa yang terjadi sebagai akibat dari sebab tersebut. Baiklah, berikut adalah definisi sebab dan hasil. Di dalam artikel yang telah saya ketik ini, terdapat beberapa ayat yang merujuk kepada sebab dan hasil, yaitu kita mampu lihat pada ayat yang telah saya tandakan dengan warna kuning, terdapat sebab dan hasil. Saya akan bacakan. Perkembangan teknologi digital menyebabkan wujudnya media sosial di dalam dunia cyber. Di sini kita mampu melihat bahawa sebabnya adalah perkembangan teknologi digital, manakala hasil daripada perkembangan ini adalah wujudnya media sosial di dalam dunia cyber. Itu adalah contoh kepada sebab dan hasil. Yang kedua pula adalah hubungan sebab dan tujuan. Sebab dan tujuan adalah tindakan yang dilakukan untuk mencapai sesuatu matlamat atau objektif, sementara tujuan adalah matlamat atau hasil yang ingin dicapai dari tindakan tersebut. Baiklah, di dalam artikel yang telah saya pilih ini, saya telah warnakan menggunakan warna merah di dalam artikel ini, yaitu media sosial juga dapat memudahkan segala urusan masyarakat, sama ada urusan pribadi maupun urusan pekerjaan. Di sini kita mampu lihat bahawa sebab di dalam ayat ini adalah media sosial dan tujuannya adalah memudahkan segala urusan masyarakat. Dan yang terakhir yang terdapat di dalam artikel kami adalah syarat dan hasil. Baiklah, apa itu syarat dan hasil? Syarat dan hasil merujuk kepada keadaan atau peraturan yang perlu dipenuhi. Syarat adalah sesuatu yang harus dicapai, manakala hasil pula adalah intipati terakhir yang akan berkait rapat dengan syarat. Di sini saya telah tandakan dengan warna oranye, yaitu kajian ini menggunakan kaedah kualitatif atau data sekunder seperti laporan dari web rasmi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia (SKMM), akhbar dan artikel jurnal bagi memperoleh maklumat. Di dalam ayat ini kita mampu lihat bahawa syarat di dalam ayat ini adalah kaedah kualitatif, yaitu tanpa kaedah kualitatif maka maklumat tidak akan mampu diperoleh, manakala hasil dalam ayat ini adalah memperoleh maklumat. Berikut adalah beberapa jenis hubungan semantik umum yang terdapat di dalam artikel yang kami telah pilih. Seterusnya, saya akan menjelaskan mengenai semantik interaktif. Dalam semantik interaktif, terdapat 3 elemen penting yang harus ada bagi membolehkan wujudnya semantik interaktif, yaitu inisiatif, respon, dan susulan. Saya telah tandakan ayat menggunakan warna merah yang mana akan menunjukkan contoh semantik interaktif. Yaitu saya akan bacakan, impak penggunaan media sosial juga terdiri daripada impak positif, yaitu merapatkan penglihatan rakyat
maafkan saya, pelibatan rakyat dengan kerajaan, medium penyampaian dakwah, perkongsian maklumat, dan medium pembelajaran. Di sini kita mampu lihat bahawa inisiatifnya adalah impak penggunaan media sosial. Maksudnya, apakah impaknya? Dan responnya adalah impak positif. Apakah impak positif? Yaitu merapatkan penglibatan rakyat. Dan ini juga boleh dikaitkan dengan susulan, yaitu susulannya adalah merapatkan penglibatan rakyat dengan kerajaan, medium penyampaian dakwah, perkongsian maklumat, dan medium pembelajaran. Baiklah, seterusnya saya akan menjelaskan mengenai keutuhan fonologi. Apakah itu keutuhan fonologi? Keutuhan fonologi adalah sesuatu kajian tentang bunyi sebutan di dalam sesuatu bahasa. Keutuhan fonologi yang terdapat di dalam sesuatu wacana lisan dapat dilihat dari segi hentian nada suara, dan intonasi suara. Contohnya di sini, saya telah tandakan menggunakan warna kuning. Kita mampu lihat di dalam media ini, yaitu artikel yang telah saya pilih. Contoh yang pertama adalah media sosial juga boleh dikategorikan sebagai media baru, yaitu merujuk kepada media interaktif atau multimedia serta tidak menghadapi apa juga sekatan ke atas transmisi yang melampaui jarak dan waktu. Di sini kita mampu melihat, di dalam ayat ini terdapat penggunaan pembuka kata serta nukta, yang mana ini akan mempengaruhi nada dan intonasi seseorang semasa membaca. Contoh yang kedua adalah antara platform media sosial yang digunakan oleh masyarakat dalam kehidupan seharian termasuklah Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok, YouTube, blog, dan sebagainya. Baiklah, di dalam ayat yang saya telah bacakan sebentar tadi, kita mampu melihat penggunaan koma, yaitu sekiranya terdapat koma di dalam sesuatu ayat, si pembaca haruslah berhenti seketika dan kemudian barulah akan meneruskan kembali pembacaan. Seterusnya, saya akan menjelaskan juga mengenai contoh yang ketiga, yaitu berdasarkan statistik tersebut, antara media sosial yang mencatatkan penggunaan jumlah tertinggi adalah WhatsApp, Facebook, dan Instagram. Baiklah, dalam ayat ini hampir sama dengan contoh yang saya berikan tadi, yaitu menggunakan penggunaan koma dan nokta. Seterusnya, saya akan menjelaskan mengenai keutuhan leksikal. Baiklah, keutuhan leksikal ialah pertautan antara perkataan atau frasa secara semantik atau makna dalam sesebuah wacana serta melibatkan unsur pengulangan perkataan. Baik, di dalam keutuhan leksikal ini terdapat 5 jenis elemen penting. Yaitu yang pertama adalah hiponim. Hiponim adalah merujuk kepada kata yang lebih spesifik dalam sesebuah kategori atau kelas yang lebih umum. Misalnya, anjing, kucing, dan arnab adalah hiponim dari kategori haiwan. Yang kedua adalah sinonim. Sinonim adalah kata yang memiliki maksud yang sama atau hampir sama dengan kata yang lain. Yang kedua adalah antonim. Antonim adalah perkataan yang memiliki maksud yang berlawanan dengan sesebuah perkataan itu. Keempat adalah polisin. Polisin adalah satu kata yang memiliki lebih dari satu maksud. Contohnya, bulan ataupun kepala. Dia boleh bermaksud bahagian tubuh manusia ataupun bahagian atas dari sesuatu. Dan yang terakhir adalah homonim. Homonim adalah kata-kata yang memiliki bentuk yang sama, tetapi maksud yang berbeza. Contohnya, homonim bawah boleh bermaksud dua jenis, yaitu letak di bahagian bawah ataupun bawah bahagian pakaian. Di dalam artikel yang telah saya pilih ini, daripada 5 jenis elemen-elemen yang terdapat di dalam keutuhan leksikal, terdapat satu, yaitu hiponim di dalam keutuhan, di dalam artikel yang saya telah tandakan ini, yaitu di dalam
artikel yang saya telah pilih dan tandahkan dengan warna kuning ini, terdapat penggunaan hiponim di sini. Saya akan bacakan. Penggunaan media sosial dijangkakan akan terus meningkat pada tahun-tahun akan datang dan menyebabkan fungsi asal media sosial akan terus berkembang ke arah fungsi-fungsi yang baharu dan bersifat lebih pelbagai seperti Instagram, Facebook, YouTube, dan TikTok telah dimanfaatkan sebagai media pendidikan atau pembelajaran digital. Dalam ayat yang telah saya bacakan tadi, kita mampu melihat bahawa hiponim yang terdapat di dalam ayat ini adalah Instagram, Facebook, YouTube, dan TikTok, iaitu keempat-empat platform ini adalah hiponim bagi media sosial. Maksudnya sini adalah kata umum bagi media sosial adalah hiponim media sosial tu. Kemudian, hiponimnya adalah Instagram, Facebook, YouTube, dan TikTok. Baiklah, beralih pula kepada keutuhan yang seterusnya, iaitu keutuhan gramatikal. Keutuhan gramatikal ialah kajian semantik yang mengkaji makna yang hadir daripada proses gramatikal seperti penyembuhan, penggandaan, dan pemajmukan. Di dalam keutuhan gramatikal ini, terdapat 5 komponen utama, yang mana yang pertama adalah kata rujukan, kedua adalah peleburan atau penggantian, ketiga adalah kata hubung, keempat adalah pengembangan, dan yang kelima adalah penambahan. Di dalam artikel yang saya telah pilih dan tandakan menggunakan warna merah dan kuning, hanya terdapat 2 daripada 5 komponen utama di dalam keutuhan gramatikal, iaitu kata penghubung dan pengembangan. Di sini kita mampu lihat yang telah ditandakan dengan warna merah, iaitu kata kuncinya selain itu. Selain itu adalah kata kunci bagi kata penghubung, iaitu untuk menghubungkan kata dengan kata yang seterusnya. Dan yang berwarna kuning pula adalah pengembangan, iaitu menggunakan kata kunci seperti dan, tetapi, oleh itu, dan sebagainya. Di sini kita mampu lihat di dalam ayat ini terdapat penggunaan dan, iaitu di antara impak dan langkah. Baiklah, saya akan membentangkan tentang kemahiran membuat rujukan. Mengapa kemahiran membuat rujukan ini amat penting? Kerana kemahiran membuat rujukan amat penting kerana ia menjadi bukti bahawa yang kita telah merujuk sesuatu sumber yang sahih dan juga tepat. Seterusnya, ia juga bertujuan untuk membantu pembaca agar dapat merujuk kepada sumber yang telah dipetik untuk mendapatkan penerangan yang lebih spesifik dan juga bertujuan untuk mengelakkan adanya plagiat di dalam penulisan. Baiklah, seperti yang telah rakan-rakan lihat sekarang ini, petikan di atas ini terdapat ayat yang telah ditandakan dengan warna kuning. Itu merupakan potongan ayat yang telah diambil daripada sumber yang dipilih. Dan seterusnya digabungkan dengan idea penulisan kita sendiri, lalu membentuklah satu penulisan yang disertakan dengan sitasi. Baiklah, sekarang kita berada di slide yang seterusnya. Seperti yang rakan-rakan lihat sekarang ini, terdapat banyak jenis rujukan. Karena setelah saya melakukan analisis terhadap artikel yang dipilih, terdapat 4 jenis rujukan yang saya dapat kenal pasti. Yang pertama ialah rujukan dari artikel jurnal, seterusnya ialah rujukan dari buku, yang ketiga rujukan dari kertas persidangan, dan akhir sekali ialah rujukan dari laman sesawang. Baiklah, saya akan menerangkan bagi setiap jenis-jenis rujukan yang telah disebutkan sebentar tadi. Kita akan pergi ke slide yang seterusnya. Baiklah, ini contoh rujukan bagi artikel jurnal. Ini merupakan cara menulis rujukan bagi sumber yang didapatkan dari artikel jurnal mengikut format APA 7. Untuk menulis rujukan dari artikel jurnal yang pertama-tama, nama penulis hendaklah ditulis di hadapan sekali. Lalu diikutkan dengan tahun dan seterusnya, tulis tajuk artikel yang dipilih dan seterusnya tulis jurnal dan volume yang telah dicontoh. Tulis
jurnal dan juga volume bagi artikel yang dipilih. Tetapi untuk jurnal dan volume itu hendaklah ditulis dalam keadaan yang dicontohkan, dan akhir sekali tulis muka surat bagi artikel tersebut. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan cara menulis rujukan dari buku. Untuk menulis rujukan dari buku mengikut format APA 7, nama penulis hendaklah ditulis terlebih dahulu. Lalu seterusnya tulis tajuk buku tersebut dan dicontohkan. Dan di penghujungnya dituliskan nama syarikat yang menerbitkan buku tersebut. Seperti yang rakan-rakan lihat sekarang ini, Syahruddin Mahdar Abdul Sarlan Asmurti bin Nuslan 2023. Hendaklah dituliskan nama penulis bagi buku itu, hendaklah ditulis dahulu, dan kemudian tulis tahun bagi buku tersebut. Dan seterusnya tuliskan tajuk buku itu dalam keadaan condong. Seperti yang rakan-rakan lihat sekarang ini, tajuk buku itu ialah Fenomena Komunikasi di Era Virtualitas, sebuah transisi sosial sebagai dampak eksistensi media sosial. Nah, itu merupakan tajuk bagi buku tersebut. Nah, untuk menulis buku tersebut tajuk buku itu hendaklah dicontohkan. Dan akhir sekali tuliskan syarikat yang menerbitkan buku tersebut. Barulah dapat. Baiklah, ini merupakan cara untuk menulis rujukan yang kita dapatkan dari laman sesawang ataupun boleh dikatakan dari laman web. Untuk menulis rujukan yang didapatkan dari laman sesawang ataupun laman web, pertama-tama nama penulis hendaklah dituliskan terlebih dahulu, dan seterusnya tuliskan tarikh penerbitan bagi bahan yang didapatkan dari laman sesawang tersebut. Akhir sekali, letakkan pautan bagi bahan yang telah diambil. Seperti yang rakan-rakan lihat sekarang ini, terdapat 3 contoh rujukan yang didapatkan dari laman sesawang. Yang setelah saya analisis artikel tersebut, terdapat 3 jenis rujukan yang didapatkan dari laman web ataupun laman sesawang. Baiklah, akhir sekali ini merupakan contoh rujukan bagi kertas persidangan. Untuk menulis rujukan yang didapatkan di kertas persidangan mengikut format APA 7, nama-nama editor proceeding persidangan hendaklah dituliskan terlebih dahulu. Dan seterusnya, tuliskan tahun bagi persidangan tersebut. Lalu seterusnya diikuti dengan tajuk bagi kertas persidangan dan dicontohkan. Dan seterusnya, tulis pengelola bagi persidangan tersebut. Dan akhir sekali, diikuti dengan pautan bagi persidangan tersebut. Seperti rakan-rakan telah lihat sekarang ini merupakan contoh-contoh rujukan bagi kertas persidangan. Baiklah, sekarang ini saya akan menerangkan cara untuk membuat sitasi. Seperti yang kita tahu, terdapat 5 jenis sitasi, yaitu sitasi hadapan, sitasi tengah, sitasi belakang, sitasi relevan, dan juga lihat. Namun, setelah saya menganalisis artikel tersebut hanya mengenai 4 jenis sitasi, yaitu sitasi hadapan, sitasi tengah, sitasi belakang, dan juga idea relevan. Baiklah, saya akan menerangkan satu persatu mengenai sitasi tersebut. Yang pertama ialah sitasi hadapan. Sitasi hadapan ialah rujukan yang dibuat oleh pakar. Untuk menulis sitasi hadapan ini, nama penulis hendaklah dituliskan terlebih dahulu, dan seterusnya tuliskan tahun, dan seterusnya tuliskan potongan ayat yang telah dipilih. Seperti yang rakan-rakan lihat di dalam petikan ini, yang telah ditandakan warna kuning itu merupakan contoh bagi sitasi hadapan. Namun sitasi ini ialah yang dituliskan lebih daripada 3 orang. Oleh itu, untuk menulis sitasi hadapan yang lebih daripada 3 orang, kita hanya akan mengambil nama penulis yang pertama dahulu, dan seterusnya kita letakkan et al. Dan kemudian kita tuliskan potongan ayat yang hendak dipilih. Seterusnya ialah sitasi tengah. Sitasi tengah ialah sitasi yang banyak kajian lepas yang telah dilakukan atau mempunyai idea yang hampir sama.
Seperti yang rekan-rekan lihat sekarang ini, potongan ayat yang ditandakan dengan warna biru itu merupakan contoh citasi tengah, karena nama penulis berada di antara dua ayat. Baiklah, sekarang saya akan menerangkan tentang citasi belakang. Citasi belakang ialah kajian penting yang telah digunakan oleh banyak orang. Untuk menulis citasi belakang, potongan ayat yang telah dipilih hendaklah dituliskan terlebih dahulu. Lalu seterusnya tuliskan nama penulis dan juga tahun. Seperti yang rekan-rekan lihat di dalam petikan tersebut, yang ditandakan dengan warna merah jambu itu merupakan contoh citasi belakang. Akhir sekali ialah citasi idea relevan. Citasi relevan ialah citasi yang menyokong kajian tersebut. Untuk menulis citasi relevan ini, kita hendaklah menulis potongan ayat yang dipilih terlebih dahulu, lalu seterusnya kita akan menambahkan ayat untuk menyokong potongan ayat tersebut. Seperti yang rekan-rekan boleh lihat di dalam contoh itu yang ditandakan dengan warna merah. Saya akan bacakan. Di samping itu, menurut Filintiana et al. 2020, kecanggihan teknologi telah mendorong kepada tindakan belia untuk terus bergantung dengan media sosial. Nah, itu merupakan ayat yang akan disokong dengan, saya akan bacakan sebagai contoh. Dalam perbincangan yang melakukan perkara ini bersemuka, namun mereka memilih untuk berbincang melalui aplikasi WhatsApp. Nah, itu merupakan ayat-ayat sokongan untuk menyokong potongan ayat yang telah dipilih. Seterusnya beralih kepada topik kejelasan dalam penulisan. Yang pertama yaitu kohesi. Kohesi merupakan hubungan antara bahagian dalam teks dengan menggunakan penanda wacana yang sesuai. Konsep kohesif merujuk kepada hubungan bentuk, yaitu unsur-unsur wacana yang digunakan untuk menyusun suatu wacana supaya memiliki kesepaduan dan utuh. Ciri-ciri penulisan kohesif ialah berbagai-bagai struktur ayat, menggunakan tanda baca yang betul, peralihan antara perenggan dengan bahagian-bahagian lain adalah tepat, perenggan dibina dengan baik, dan penggunaan kata hubung yang tepat. Kohesi dalam teks ini menunjukkan bagaimana elemen-elemen disusun dan dihubungkan untuk memastikan sebuah teks tersebut mudah dipahami dan menjadi bermakna. Terdapat beberapa kohesi dalam teks ini. Yang pertama, penggunaan pengulangan perkataan. Teks ini mengulangi frasa media sosial untuk menekankan fokus utama perbincangan. Hal ini dapat membantu pembaca untuk lebih memahami tentang topik yang dibincangkan. Contoh kohesi seterusnya ialah penggunaan kata hubung seperti ini karena, di samping itu, selain itu, dan atau digunakan untuk menyambungkan ide-ide dalam teks. Contohnya, di samping itu, jika golongan remaja terlampau taksub, teks ini menunjukkan kesinambungan antara kesan media sosial terhadap remaja dan obesiti. Contoh kohesi yang seterusnya ialah perkaitan makna antara ayat. Setiap ayat dalam teks ini berkaitan dengan topik utama, yaitu kesan negatif penggunaan media sosial. Contohnya, ayat yang menerangkan tentang obesiti kanak-kanak berkait dengan pernyataan sebelumnya, yaitu tentang kurangnya aktiviti luar. Akhir sekali ialah penggunaan rujukan dan kajian. Nama-nama seperti Nur Hamiza dan Absah tahun 2019 dan Arwansyah et al. Tahun 2023 digunakan untuk menyokong ide-ide, memberikan credibility, dan menghubungkan ide dengan sumber-sumber ilmiah yang didapati dalam teks tersebut. Topik yang kedua berkaitan kejelasan dalam penulisan ialah koheren. Koheren bersifat subjektif dan dilihat secara menyeluruh. Pembaca dapat mengenal pasti dengan mudah jika penulisan mempunyai tahap kejelasan yang baik melalui koheren. Ciri-ciri koheren ialah kesepaduan antara satu bahagian dengan bahagian yang lain sehingga memiliki makna yang utuh. Dan ciri yang kedua ialah pengembangan ide disusun menggunakan perenggan yang jelas. Koheren dalam teks ini merujuk kepada bagaimana ide-ide disusun secara logik dan saling berkaitan untuk membentuk satu aliran pemikiran yang mudah dipahami oleh pembaca.
Koheren yang dapat dianalisis dalam teks ini adalah aliran ide yang tersusun. Contohnya, teks ini bermula dengan kenyataan umum mengenai impak media sosial kepada masyarakat. Seterusnya, ia beralih kepada impak positif kepada masyarakat, khususnya dalam menyebarkan maklumat, merapatkan hubungan rakyat dan kerajaan, dan menjelaskan fungsi platform seperti Facebook dan Instagram. Struktur ini menunjukkan kesinambungan logik dari satu ide ke ide yang seterusnya. Seterusnya, koheren yang dapat dianalisis dalam teks ini adalah hubungan sebab dan akibat. Contohnya, kewujudan media sosial dapat memberikan maklumat terkini dengan lebih pantas dan mudah dicapai oleh pengguna internet. Ini menunjukkan sebab media sosial penting adalah untuk mengakses maklumat dan akibatnya adalah kemudahan memperoleh maklumat. Koheren yang selanjutnya adalah penggunaan istilah yang seragam. Istilah seperti media sosial, maklumat terkini, dan rangkaian antara agensi digunakan secara konsisten untuk memastikan fokus perbincangan tidak terpesong. Koheren yang keempat pula ialah pernyataan sokongan yang saling berkaitan. Setiap ayat saling menyokong ide utama, yaitu peranan media sosial dalam menyampaikan maklumat dan meningkatkan interaksi. Sebagai contoh, penggunaan Facebook, Instagram, YouTube, dan Twitter dijelaskan dengan fungsi spesifiknya untuk menjalinkan rangkaian komunikasi. Akhir sekali, rujukan yang relevan menyebut Syahrul Nazmi et al. Tahun 2019 memberikan legitimasi dalam kenyataan yang menghubungkannya dengan kajian yang relevan. Topik yang terakhir dalam kejelasan dalam membuat penulisan adalah penggunaan bahasa komunikatif yang formal. Penggunaan bahasa komunikatif yang formal merujuk kepada istilah dan bahasa komunikasi yang mudah dipahami, menggunakan peraturan bahasa yang jelas dan tidak menyimpang daripada kaedah penggunaannya, bersifat spesifik kepada isi dan fakta, mudah dipahami, dan berupaya menyampaikan maksud kepada pembaca. Ciri-ciri penggunaan bahasa komunikatif formal yang terdapat dalam teks ini adalah penggunaan struktur ayat yang kompleks dan tersusun. Teks ini mengandungi ayat yang panjang dan berstruktur. Contohnya, kewujudan dan penggunaan media baharu telah memberi impak kepada diri pengguna, masyarakat, dan negara. Struktur ini menunjukkan formaliti dan memberikan penekanan kepada isi kandungan. Seterusnya, pilihan kata yang rasmi dan tepat. Teks ini mengandungi istilah-istilah formal seperti impak, penyalahgunaan, keharmonian, ketenteraman, dan provokasi. Kata-kata ini digunakan secara tepat untuk menyampaikan maksud dengan jelas. Selain itu, nada objektif dan neutral. Bahasa yang digunakan dalam teks ini tidak bersifat emosional atau subjektif. Sebagai contoh, maklumat bebas yang ada di dalam media sosial boleh mengganggu ketenteraman dan keharmonian masyarakat. Ayat ini menyampaikan fakta tanpa memihak atau menimbulkan perasaan tertentu. Yang keempat pula ialah penggunaan rujukan ilmiah. Menyebut kajian seperti Syekh Muhammad Helmi et al. Tahun 2022 telah menambahkan kredibiliti ke dalam teks dan menunjukkan gaya penulisan yang lebih formal. Yang kelima ialah penggunaan penanda wacana yang formal. Teks ini mengandungi penanda wacana yang sesuai seperti di samping itu, oleh itu, seperti, dan mengenal pasti. Hal ini menciptakan aliran ide yang profesional dan koheren. Akhir sekali, fokus kepada isi dan fakta. Teks ini memfokuskan pembentangan isi kandungan berdasarkan fakta seperti isu-isu yang wujud akibat penyalahgunaan media sosial dan langkah-langkah untuk mengatasinya.